Salam sejahtera seluruh rakyat Malaysia. Info hari ini, penyanyi ditahan pukul bekas istri kerana enggan bergambar. Seorang penyanyi ditahan semalam selepas dipercayai memukul bekas istrinya dalam kejadian di kawasan rumah lelaki itu di Kota Damansara. Memetik harian Metro, Ketua Polis Daerah Petaling Jaya Assistant Komisar Muhammad Fakrud Abdul Hamid berkata, mangsa berusia 27 tahun membuat laporan berhubung kejadian itu. Polis berkata kejadian berlaku ketika mangsa mahu mengambil anak lelakinya daripada suspek di kawasan Sun Parking rumah pada 2.29 petang. Bagaimanapun berlaku perselisihan faham apabila mangsa ingin bergambar bersama penyanyi tersebut. Suspek berusia 45 tahun itu kemudian memarahi dan memukul badan pengadu penyebabnya kesan lebam dan sakit pada anggota badan mangsa katanya. Hasil ujian saringan air kencing dilakukan terhadap suspek didapati negatif. Suspek akan dibawa ke mahkamah hari ini untuk permohonan remand. Kes itu disiasat mengikut Seksyen 323 Kanun Kesiksaan dan Seksyen 18 Akta Keganasan Rumah Tangga. Sekian info hari ini. Terima kasih.